Okey lah semua, selamat datang Jumain. Hari ni Jumain ada 21 kat Joki-Joki yang belum buka lagi. Jumain dah buang daripada plastik dia sebab nanti akan melambatkan kerja. So masa cuti hari tu Jumain tak buka sebab Jumain balik kampung dan kad ni tertinggal dekat rumah. So memang malam tu nasib. So, jom. Hari ni kita boleh buka. Okey. Jom. Kita start. Wow, record. Boboiboy fire. Boboiboy fire, nice. Skill card. Character card. Yes, Jojo. Tak ada lagi ni. Nice. So, okey. Ni yang hijau. Yang hijau warna apa tak tadi yang merah. Ni yang hijau. Jom main lupa lah. Yang hijau ni dapat daripada apa. Okay. Dan seterusnya. Defend card. Wow. Okay. Dan kita ada skill card. Dan kita ada attack card. Wow. Useless. Orang putih kata useless. Okay. Nice. Seterusnya, defend card. Muka lakus. Attack card. Skill card. Wow. Pembaziran. Pembaziran. Okay, defend card. Skill card. Dan attack card. Gaganas. Wow. Wow, baru dapat dua. Memang. Tidak menguntungkan. Okay, kita dapat red card. Fang. Dah ada berlambak. Dan skill card. Attack card. Wow. Nah, tu dia. Yang ni boleh pakai dengan ni Jojo. Okay, life card. Yes. Wow. What a super bro. Yes. Yang ni tak ada lagi. Nice. Wow. Cantik. Okay. Seterusnya kita ada apa? Yes. Yang ni dah ada. Ini tak apalah. Character card, tak nak ni. Tak nak ni, buang. Tak nak ni. SP card. Okey. Dalam ni ada ton ke? Dengan solar ke tak ada? Tak pernah nampak lah. Ton dengan solar. Ton dengan solar. Blaze ke? Wow, dapat lagi. Nice. Terusnya, Boboiboy. Nice. SP card. Wow. Banyak ke? Penat lah buka ini. Okey, HP card lagi. Red card yang ni dah ada. Skill card. Wow, dia pakai baju apa tu? Tak apalah. Macam baju bola. Ke korang tahu dia pakai bila baju tu. Okey, sekarang kita ada. Wow, super blaze. Nice. Kau nampak tak? Super blaze. Wow. Cantik. Nice. GK, HP card. Wow. Okey, seterusnya ni dah ada kepal rekat. Ini GK card, ini GK card. Alamak. Desk GK card semua tu boleh guna cuma main. Tak excited lah sebab rekat dengan karakter card tak rapat banyak. So nak guna macam mana eh? Skill card. Okey, skill card lagi. Alamak. Skill card. Skill card yang sama. Aduh, coki-coki. Aduh, ni rasa nak beli 2-3 kotak eh. Kan? Geram ke? Okey. Tag lagi. Aduh, skill lagi. Seterusnya, kita ada Boboiboy super thunderstorm sudah berlambak. Okey, defense skill. Wow, coki-coki. Di mana ni? Aduh, skill card, rekat blaze. Okey lah, dapat dua. Nice. Aduh. Attack card, skill card. Ice cold. Wow, tapi kan ni nampak ni nanti. Wow. Wow. Style gila.
Okey, seterusnya kita ada defend card, go pakar rekat ni skill card fan. Fan ball shadow. Wow, bola shadow bro. Okey, seterusnya nice HP card. Super ice yang ni dah ada tapi tak apa. Skill card. Wow. Seterusnya susah tu. Okey, nice. Attack card blaze. Wow. Ini boleh gabung. Wow, ada dua. Nice. Skill card. Okey. Seterusnya okey. Kita ada defense card, HP card dan character card. Earthquake. Robobot tanah. Yang ni pernah dapat. Mana ni orang lain? Character card pun mana? Aduh, dah siap dapat yang sama ni. Character fan. Dan attack card. Dan defense card. Okey, itulah yang terakhir. Jadi untuk hari ni kita dapat Blaze Ice. Okey kot kan? Kita dapat Ice, Blaze dan nanti. Okey. Kita dapat Thunder, kita dapat Blaze, kita dapat Ice, kita dapat Gopal, Blaze lagi, Earthquake, Bobo Boy biasa, Water, Super. Oh, ni start. Blaze yang ni nak. Aku nak. Wow. Water Super, nice. Ni, Super Fire ni, aku ni dah ada. Okey, yang ni belum ada. Wow. Ni, tak ada banyak. Jujur, nice. Okey, itu saja untuk hari ini. Dan jangan lupa saksikan yang akan datang lah. Jangan lupa like dan share kat kawan-kawan. Bagi tahu jom yang akan buka banyak lagi kat Bobo Boy sebab jom main masih lagi nak kumpul. So, terima kasih. Peace.